Nung apa yang aku pokok ke depan na? Nabit na awa yan. Nabit ato awa. Ato ka siya? Ato ji. Ato tata awa. Ato, tapi kena selo-selo, kena diam. Nyalari ka bang? Ha? Ato. Allah. Ya Rabbi. Tadi. Ha. Bukan depan lu lagi. Depan lu lagi. Depan lu lagi, depan lu lagi. Lagi, lagi, lagi. Tu dekat sia ya ha tu. Tu tu dekat sia. Oh, di jauh ke pokok ke depan ah. Nak nak kan. Nak nak tu. Oh, dekat sia. Ha tadi. Mata tata ah. Ah tu, tapi kena selo-selo, kena diam. Nyalari ke bang? Ha? Ha tu. Allah. Ya Rabbi. Ni ni gambar. Telefon nak lawa. Buti, tunggu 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 tunggu. Hai mana? Hai. Gambar. Telefon pun gini. Wah, buaya besar, buaya besar, buaya besar dekat sulat lada tu. Buaya besar dekat sulat lada, buaya besar dekat sulat lada.